Selamat petang, salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Ini satu pendedahan yang pasti anda tunggu-tunggu. Apa kesudahan dengan ahli Parlimen bersatu yang telah pun lantang, telah pun membuat um, media, sidang media menyatakan sokongan terhadap Anwar Ibrahim dan salah satu sebab beliau menyokong Datuk Sri Anwar Ibrahim kerana isu peruntukan dan isu kenaikan um, peruntukan yang diperlukan oleh kawasan beliau namun demikian dalam kenyataan terkini daripada Muhyiddin Yassin dan Parti Bersatu esok adalah penentuan nasib kepada ahli ber, uh, Parlimen Bersatu ini sama ada beliau diberikan tindakan atau sebagainya tindakannya jenis apa kita akan ketahui esok iaitu hari Kamis kata Bersatu dalam laporan terkini di media sosial ataupun di media masa namun hari ini kita dikejutkan Bukan kerana keputusan itu Tetapi tindakan ahli parlimen bersatu ini Yang tidak hadir sidang parlimen Selepas umum menyokong Anwar Ibrahim Ahli parlimen Kuala Kangsar Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid Tidak menghadiri sidang parlimen Sejak mengumumkan sokongannya kepada Perdana Menteri Anwar Ibrahim Menurut rekod Hansen Setakat semalam 24 Oktober Iskandar hanya muncul di Dewan Rakyat beberapa hari sebelum membuat pengumuman itu yaitu pada 9, 10, dan 11 Oktober. Menjadi persoalan daripada netizen ialah adakah Iskandar Zulkarnain akan meletakkan jawatan sebagai ahli parlimen? Itu menjadi persoalan besar. Bagaimanapun, dia tidak hadir sidang Dewan ketika mengumumkan sokongan kepada Anwar pada petang 12 Oktober. Iskandar juga tidak hadir ke Dewan Rakyat ketika Anwar membentangkan Belanjawan 2024 pada 13 Oktober serta tidak menghadiri tujuh persidangan Dewan Rakyat berikutnya. Parlimen bersidang dari Isnin hingga Kamis, kecuali hari tertentu seperti ketika pembentangan Belanjawan. Antara 12 Oktober hingga 24 Oktober, dia hanya memaklumkan setiausaha Dewan Rakyat sebanyak dua kali di bawah Peraturan Mesyuarat 91 mengenai ketidakhadirannya iaitu pada 19 Oktober dan 24 Oktober. Pelbagai usaha dilakukan Malaysia kini untuk menghubungi Iskandar tetapi tidak membuahkan hasil. Iskandar sebelum ini menjadikan isu kenaikan kos sara hidup di kawasannya untuk menyatakan sokongan terhadap Anwar Ibrahim. Dia juga mendakwa mahu menguji sama ada Perdana Menteri itu ikhlas memberikan peruntukan kepada mana-mana ahli parlimen yang menyokong dasar kerajaan perpaduan. Ahli parlimen bersatu itu bagaimanapun menegaskan dia masih kekal dengan parti pembangkang. Pada 13 Oktober lepas, Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin mendakwa Iskandar diugut oleh pihak berkuasa dan dipaksa menyokong Anwar sebagai Perdana Menteri. Hamzah mendakwa ahli parlimen Perikatan Nasional itu membuat keputusan itu selepas dia dibawa ke sebuah hotel di Damansara di mana dia didakwa bertemu pegawai kanan SPRM dan diugut dengan tuduhan rasuah. SPRM telah menafikan dakwaan tersebut. Susulan itu, Anwar pada 18 Oktober lalu menegur Hamzah dan memberitahu Setiausaha Agung Perikatan Nasional itu untuk mengemukakan bukti kepada pihak berkuasa supaya mereka boleh menjalankan siasatan. Semalam, Ketua Polis Negara Raziruzin Hassan berkata, tiada laporan diterima berhubung dakwaan ugutan terhadap Iskandar. Ahli Parlimen Damansara Gobin Singh Dio pula mencadangkan, Iskandar dipanggil ke Parlimen untuk menjelaskan mengenai kedudukannya serta menjawab dakwaan yang dibuat Hamzah Zainuddin. Ahli bar, uh, Parlimen bersatu tidak hadir, Parlimen lepas umum sokong Anwar. Ada beberapa penganalisis politik yang mengatakan kalau um, benar Iskandar Zulkarnain akan dapat peruntukan dan kalau dia diberikan hukuman apa jenis pun mungkin ini akan menjadi duluan kepada ahli-ahli parlimen di dalam perikatan nasional menurut penganalisis politik mereka kata tiada yang mustahil tidak mustahil ahli-ahli parlimen yang lain akan turut serta menyokong Datu Suyano Ibrahim tanpa perlu meninggalkan parti mereka dan mungkin ini satu kejutan dan ini dalam keadaan situasi bahaya untuk Muhyiddin Yassin dan Hadi Awang serta perikatan nasional Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama. Cintai Malaysiaku ku. Bye-bye. Selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Ini satu pendedahan yang paling luar biasa. Kita tabik hormat, kita kagumi Perdana Menteri kita Anwar Ibrahim. Beliau sanggup menerima apa saja tentangan, beliau sanggup menerima apa saja kecaman, beliau sanggup melakukan apa saja untuk semata-mata menyokong Palestina. Terkini kita dikejutkan apabila laporan daripada FMT mengatakan terima ugutan isu Palestin polis tingkat kawalan keselamatan Perdana Menteri. Ini menunjukkan bahawa Anwar Ibrahim begitu lantang memperjuangkan hak Palestin. Jadi apalagi yang mau dikatakan oleh pembangkang yang kononnya Anwar Ibrahim tidak cukup kuat untuk men, uh, memperjuangkan isu Palestin, apalagi yang tak cukup kuat Sedangkan Anwar Ibrahim sendiri telah pun menerima pelbagai ugutan tentang isu Palestin ini Sehinggakan kawalan keselamatan terhadap beliau telah ditingkatkan Ketua Polis Negara Razaruddin Hussein bagaimanapun berkata Ugutan itu mungkin melibatkan soal ekonomi atau sektor lain seperti ekspor negara Polis memberi jaminan akan mempertingkatkan kawalan keselamatan Perdana Menteri Anwar Ibrahim Susulan pendedahan beliau semalam berhubung banyak ugutan diterimanya. Kerana lantang bersuara dalam isu Palestin. Ketua Polis Negara Razruldin Hussein berkata pihaknya tidak akan berkompromi terhadap perkara itu. Kawalan keselamatan terhadap Perdana Menteri menjadi keutamaan kami katanya secara ringkas ketika dihubungi bernama Beliau bagaimanapun berkata ugutan terbabit mungkin melibatkan soal ekonomi atau sektor lain seperti ekspor negara dan mungkin juga tidak merujuk kepada keselamatan dari segi fizikal atau nyawa beliau. Razuddin berkata demikian mengulas pendedahan Anwar menerima banyak ugutan dari negara luar susulan ketegasan Malaysia mempertahankan nasib rakyat Palestin. Semalam Anwar ketika menyampaikan amanat dalam himpunan Malaysia bersama Palestin di Aziahta Arena Bukit Jalil di sini turut berkata Malaysia akan kekal bebas dan terus mempertahankan kebebasan negara dan memperjuangkan kebebasan rakyat Palestin. Himpunan dihadiri lebih 16000 rakyat Malaysia pelbagai latar belakang bangsa dan agama itu bertindak umpama pembesar suara bagi menunjukkan sokongan Malaysia kepada perjuangan rakyat Palestin dan menekan tindakan kejam Israel. Rezauddin berkata, himpunan itu berlangsung dalam keadaan terkawal yang melibatkan lebih 300 anggota polis. Kita ingin berdoa, mari kita rakyat Malaysia semua, kita berdoa untuk keselamatan, kesejahteraan dan kekuatan Datuk Syed Anwar Ibrahim untuk terus memimpin negara ini. Malaysia kita punya, kita juga sama-sama cintai Malaysia. Aku. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel. Sekali lagi, Perikatan Nasional diberikan cermin paling besar di muka bumi ini. Apabila ada beberapa perkara yang seakan-akan Perikatan Nasional terlupa diri, terlupa mencerminkan diri, itu menurut Puan Zarkasi. Puan Zarkasi hari ini menyatakan memberitahu dan menyekolahkan Perikatan Nasional dengan mengarahkan mereka. cermin diri sendiri. Apa cerita? Ikuti terus ulasan kali ini. Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT AMNO Datu Dr. Muhammad Puad Zarkasi, meminta pembangkang agar mencerminkan diri sendiri, susulan kenyataan Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang yang mengatakan, pembangkang bukan musuh kerajaan. Ustaz Hadi gesa kerajaan berlaku adil kepada pembangkang kerana kedua-dua pihak bukannya musuh. Hadi kata memberi peruntukan hanya untuk ahli parlimen blok kerajaan sebagai tidak islamik. Hadi lupa perikatan nasional PN yang kuat bermusuh dengan kata kesat dan dalil hukum menyesatkan. Kerajaan diumpama najis kata beliau. Mana mungkin perikatan nasional mahu masuk ke tong najis? Itu kata Ustaz Hadi. Itu mengapikan permusahan. Apakah itu adil dan Islamik katanya dalam hantaran di Facebook beliau. Dalam hantaran yang sama Muhammad Puad berkata, Perdana Menteri juga sudah memanggil pembangkang untuk berunding dengan kerajaan tentang peruntukan. Malangnya mengikut laporan daripada timbalan Perdana Menteri yang kedua yang diberikan tugas untuk berunding dengan pihak pembangkang, sehingga kini tidak ada satu pun yang mahu atau berunding dengan beliau hanya Syed Saddiq Syed Abdul Rahman. Tetapi menurut Puan, Ketua Pembangkang Datu Seri Hamzah Zainuddin dengan angkuh menolak. Hadi sokong Hamzah Zainuddin, kenapa memusuhi sampai tidak mahu berunding? Perikatan Nasional mesti cermin diri sendiri, bidas beliau. Semasa perbahasan Belanjawan 2024 semalam, Hadi menggesa kerajaan berlaku adil kepada pembangkang, termasuk diberikan peruntukan sama rata kerana kedua-duanya pihak bukannya musuh kata Hadi berlaku adillah dengan musuh juga perlu berlaku adil kata beliau itu kita kerajaan dan pembangkang bukan musuh bukan musuh dengan musuh diwajibkan berlaku adil katanya di Dewan Rakyat pada 9 Oktober lalu, Timbalan Perdana Menteri Datu Sri Fadila Yusuf memaklumkan bahawa hanya ahli parlimen muar Syed Saddiq Syed Abdul Rahman berjumpa dengannya bagi berbincang mengenai peruntukan kepada pembangkang setakat ini. Beliau berkata, wakil daripada PN tiada mengemukakan sebarang surat resmi selain tidak mengadakan sebarang pertemuan berhubung perkara itu. Setakat ini, pembangkang yang datang jumpa ialah Syed Saddiq Syed Abdul Rahman saja. Manakala daripada PN, sama ada ketua pembangkang atau ketua WIP pula belum membuat apa-apa tindakan lagi. Bagaimana berjumpa mengenai hal lain adalah namun bukan berkait peruntukan kata beliau lagi. Saudara-saudara sekalian, kata-kata daripada Puan Zarkasi ini ada kebenarannya. Beliau mengarahkan supaya Perikatan Nasional cepat-cepat cermin diri. Ini susulan kenyataan Presiden Tan Sri Abdul Hadi Awang yang mengatakan pembangkang bukan musuh kerajaan. Hujah fakta yang dinyatakan oleh um, Puan Zarkasi, ada kebenarannya apabila beliau kata, Ustaz Hadi gesa kerajaan berlaku adil kepada pembangkang kerana kedua-duanya bukan musuh. Tapi, kata beliau, ini sesuatu yang tidak adil. Hadi lupa perikatan nasional yang kuat bermusuh dengan kerajaan. Dengan kata-kata kesat, dan dalil hukum yang menyesatkan Dan terkini Hadi Awang kata Kerajaan Barisan Nasional Pakatan Harapan Diumpamakan Najis, Tong Najis Bukankah itu satu perkara yang mengapi-apikan permusuhan Kata Puad sarkasi Mana mungkin Perikatan Nasional mahu masuk ke Tong Najis Itu kata Hadi Awang Itu mengapikan permusuhan Kata Puad lagi Apakah itu adil dan islamik? Soal Puat Zarkasi di dalam hantaran di Facebook. Dalam hantaran yang sama, Puat juga berkata Perdana Menteri juga sudah memanggil pembangkang untuk berunding dengan kerajaan tentang peruntukan. Jadi, kalau nak soal tentang peruntukan, kenapa Hadi Awang, pembangkang Perikatan Nasional tak nak berunding? Sedangkan dulu sudah pernah kita lihat, pernah dibuat oleh Perikatan Nasional, dan Barisan Nasional pada waktu itu dipimpin oleh Ismail Sabri sebagai Perdana Menteri Pakatan Harapan sanggup melakukan MOU um, untuk mendapatkan peruntukan tersebut sudah pernah dilakukan kenapa tak mau dibuat Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe Malaysia kita punya. Kita juga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye. Selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, ini satu pendedahan yang luar biasa yang pastinya menarik perhatian anda semua akibat susulan daripada tindakan Muhyiddin Yassin pengerusi Perikatan Nasional yang nak memohon pasport beliau dilepaskan atau diberikan secara kekal kepada beliau dengan beberapa alasan termasuk alasan yang paling melucukan iaitu Ingin pergi bercuti. Ha, saudara-saudara sekalian, menurut sabudin.com, bercuti bukan urusan rasmi. Pasport Muhyiddin tak patut dilepaskan. Apa pendapat anda semua? Adakah pasport tersebut perlu diberikan dilepaskan kepada Muhyiddin? Kerana dikatiri kalau pasport Muhyiddin diserahkan kepada Muhyiddin dengan beberapa alasan, termasuk mahu bercuti ke United Kingdom. Ini mungkin akan menjadi duluan. Ini mungkin akan menjadi ikutan kepada orang yang lain yang juga mengalami nasib yang sama seperti Muhyiddin Yassin, yaitu pasput mereka ditahan kerana masih di dalam. Um, perbicaraan di mahkamah dan salah satu daripada jaminan untuk beliau dilepaskan daripada um, uh, untuk perbicaraan yang seterusnya. Jadi, apa pendapat anda? Perlukah password Muhyiddin diserahkan kepada beliau atau tidak perlu? Menurut laporan media, pihak pendakwa raya akan mengemukakan bantahan terhadap permohonan pengerusi Perikatan Nasional Muhyiddin Yassin untuk mendapatkan pasportnya secara kekal bagi melakukan perjalanan ke luar negara. Timbalan Pendakwa Raya Nur Asma Ahmad memberitahu Mahkamah Syaisen Kuala Lumpur mereka memerlukan lebih masa untuk menjawab permohonan Muhyiddin itu. Notis permohonan telah disampaikan kepada kami pada 17 Oktober lalu dan kami akan membantah permohonan tersebut. Kami memohon dua minggu untuk memfailkan affidavit pendakwaan sebagai jawapan kata Nur Asma kepada Hakim Perbicaraan Azura Alwi. Azura kemudiannya menjadualkan semula perbicaraan awal yang ditetapkan hari ini mengenai permohonan Muhyiddin itu kepada 23 November depan. Hakim juga kemudian mengarahkan pihak pendakwaan memfailkan affidavit mereka sebelum atau pada 8 November... Sementara sebarang jawapan oleh pasukan peguam bela Muhyiddin mesti diserahkan sebelum atau 17 November. Pasport Muhyiddin sebelum ini diserahkan kepada Mahkamah Jenayah sebagai sebahagian daripada syarat jaminan 2 juta ringgit dalam kes pengubahan wang haram yang sedang dibicarakan terhadapnya. Minggu lalu bekas Perdana Menteri itu memfailkan permohonan pelepasan kekal pasportnya dengan mengemukakan pelbagai alasan antaranya ingin membawa keluarga bercuti di London. Dalam affidavit sokongan yang difailkan bersama permohonan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur, Muhyiddin berkata, beliau memerlukan dokumen itu untuk pemeriksaan kesihatan di Singapura. "Sudah menjadi tradisi saya membawa keluarga bercuti selama sebulan setiap tahun," kata Muhyiddin. "Wah, wow, sebulan tu banyak duit." Tahun ini juga tidak terkecuali, kata Muhyiddin. Percutian ini penting kerana ia membolehkan saya meluangkan masa bersama keluarga. Memandangkan tahun ini amat menekan saya dan keluarga, kata Muhyiddin lagi. Perlu atau tidak sebenarnya pasport Muhyiddin dilepaskan? Dalam kes Muhyiddin ini terdapat dua sebab mengapa beliau ingin memohon pasportnya dikembalikan. Pertama, untuk pemeriksaan kesehatan di Singapura dan kedua untuk bercuti ke London selama sebulan bersama keluarganya. Sebagaimana kenyataan pihak pendakwa raya bahwa mereka akan membantah permohonan Muhyiddin itu, setepatnya itulah langkah paling wajar sekali dilakukan. Ini kerana bercuti bukanlah urusan atau tugas rasmi dan ia boleh ditanggungkan sehingga keadaan mengizinkan. Dalam kes Muhyiddin yang ada perbicaraan di mahkamah dan pasputnya diserahkan kepada mahkamah, eloklah beliau bercuti sahaja di dalam negara. Kalau tujuannya untuk berkumpul sesama keluarga, boleh saja melakukannya di banyak tempat percutian yang menarik di Malaysia ini. Tak perlu ke luar negara pun. Muhidin hanya perlu diserahkan pasportnya untuk beliau menjalani rawatan perubatan di Singapura dan kemudian hendaklah diserahkan semula kepada mahkamah selepas menjalani pemeriksaan kesihatan tersebut. Bukan apa, kalau untuk bercuti pun diberikan pasportnya, bimbang-bimbang nanti ia akan menjadi duluan di mana semua orang yang ada kes mahkamah akan membuat hal yang sama. Tetapi sebagaimana kes banyak kes lain yang mana membenarkan Muhyiddin memiliki pasportnya secara kekal adalah tidak munasabah sama sekali. Hanya orang bebas dan tiada kes mahkamah bebas menyimpan pasportnya sendiri. dulu oleh Sabudin Husin.com Apa pendapat anda semua? Sebelum kita berpisah, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Anda pasti kenal sosok tubuh yang dinamakan Sahidan Kasim. Beliau ini bukan juga orang yang baru. Beliau juga bukan orang yang tak dikenali. Berasal daripada Barisan Nasional AMNO, tetapi akhirnya kini bersama dengan Barisan Pembangkang Perikatan Nasional. Rupa-rupanya ini yang sering dilakukan oleh Sahidan sekarang yang mengejutkan seluruh rakyat Malaysia dengan tajuk daripada sabudin.com Aduhai lah Sahidan nampak sangat kerjanya sebagai ahli parlimen hanya mahu tukar kerajaan menjadi persoalan daripada netizen daripada semalam sehingga petang ini ialah mereka bertanya apa sebenarnya yang Sahidan nak mahu berlaku pada Malaysia ini adakah nak maju atau untuk mau mendapatkan kerajaan mereka atau mau jadi kerajaan sahaja mereka kata, adakah Syahidan hanya mahu kuasa? Ada juga yang bertanya, adakah Syahidan sudah lupa kesan daripada pertukaran kerajaan melalui langkah seraton yang mana menyebabkan negara terumbang ambing, negara kerugian, bahkan tidak juga keterlaluan kalau kita katakan negara hancur pada waktu itu. Kita tidak tahu siapa yang memerintah dan pelabur-pelabur waktu itu juga lari entah ke mana. Adakah itu yang mau dimahukan? Tapi yang menjadi persoalan netizen juga ialah, tidakkah ada dalam sekelumit hati para pemimpin yang mau menukar kerajaan ini untuk sabar menunggu sehingga pilihan raya akan datang? Bukankah itu lebih elok? Ada juga yang bertanya, apa yang sangat dikejar sangat oleh mereka untuk menukar kerajaan ini? Adakah sesuatu? yang mereka mau lakukan atau dengan kata lain adakah uh, udang di sebalik batu adakah mereka takut sesuatu sehingga mahu cepat sangat nak menjadi kerajaan kata mereka jangan-jangan kata mereka ada sesuatu yang mereka sembunyikan yang takut pula kedapatan kata mereka saya pun tak tahu sejauh mana kebenaran itu terpulanglah pada anda untuk menentukannya namun apa yang nak jadi dengan ahli parlimen Arau ini iaitu Saidan Kasim? Apakah kerjanya sebagai ahli parlimen hanya ingin menukar kerajaan saja? Sedih dan memalukan. Ada ahli parlimen macam dia ni menurut Sabudin. Kerja ahli parlimen ialah membela dan memperjuangkan nasib rakyat bukan asyik nak tukar kerajaan. Tetapi kenapalah Saidan masih tak habis-habis dengan keinginan nak menukar kerajaan Di Parlimen hari ini Beliau mencadangkan agar Akta anti-lompat parti diketepikan Bagi memberi kebebasan kepada ahli, ahli Parlimen Untuk memilih kerajaan baru Yang ini secara saya peribadi Saya membantah Kalau itulah yang dikehendaki oleh Said dan Kasim Saya tak setuju langsung Sebagai pemerhati dan penganalisis politik bebas saya langsung tidak setuju dengan kalau mau dihapuskan akta anti lompat parti Kerana itu adalah penyelamat Malaysia sekarang Saya yakin tanpa akta anti lompat parti itu Sudah ada ahli parlimen yang dah mau lompat, lompat dan lompat Sampai bila berla ber perkara itu berlaku Kalau anda setuju dengan saya tinggalkan dalam ruangan komen Tapi kalau anda tak setuju tinggal juga dalam ruangan komen saya sangat tidak setuju kalau akta anti lompat parti ini diketepikan. Inilah yang menyelamatkan Malaysia sebenarnya. Akta anti lompat parti inilah penyelamat politik Malaysia sekarang. Dulu tanpa akta anti lompat parti, ahli-ahli parlimen ini sembarangan mengkhianati mandat rakyat. Betul tidak? Anda pikir betul-betul. Saudara-saudara sekalian, di parlimen hari ini, um Said dan mencadangkan agar akta anti lompat parti diketepikan bagi memberi kebebasan kepada ahli-ahli parlimen untuk memilih kerajaan baru adakah niat lagi dalam hati beliau ini mahu berlaku langkah seraton ada lagi keinginan mereka ni untuk mau pancing para ahli parlimen tak tahulah aku apalah yang berlaku ini kerana beliau mendakwa kerajaan yang ada sekarang gagal menangani kenaikan harga barang Lupakah dan Kasim bahawa dulu Perikatan Nasional pun ham gagal juga untuk menangani kenaikan harga barang ini. Dan waktu itu Sahidan belum dalam Perikatan Nasional, dia masih bersama dengan Barisan Nasional. Tapi dia pun juga pada waktu itu tak menyokong Perikatan Nasional. Atulah, tak tahulah kita kan macam mana rakyat sudah tidak dapat lagi perlindungan kenaikan harga barang kata beliau. Pegawai-pegawai kerajaan letih tentang apa yang berlaku. Saya cadangkan tindakan segera diambil, kata Saidan. Kalau nak apungkan semua harga barang, saya sokong, kata beliau. Apungkan politik. Benarkan akta lompat parti diketepikan agar semua orang yang mahu menyertai kami boleh. Katanya dalam ucapan perbahasan rang undang-undang perbekalan 2024 di Dewan Rakyat hari ini. Aduhailah Saidan, kalau nak tukar kerajaan tunggulah, biar akan datang buat sementara atau sehingga PRU 16 akan datang berilah peluang kerajaan sedia ada dan Perdana Menteri Anwar Ibrahim menjalankan tanggungjawabnya lagipun macam mana perikatan nasional nak tukar kerajaan nak tukar kerajaan sedia ada sedangkan jumlah ahli parlimen dimilikinya hanya 74 orang saja PN tak dapat jadi kerajaan bukan salah akta lompat parti Tapi sebab tak cukup jumlah Itu Bukan karena Akta anti lompat parti Bukan karena orang lompat parti Menyebabkan perikatan nasional tak jadi kerajaan Ingat itu Tapi karena mereka tak cukup jumlah Itu saja Kalau perikatan nasional Tak boleh jadi kerajaan sebab Ada orang lompat parti Itulah yang cerita Tapi yang ini bukan sebab lompat parti Perikatan nasional tak jadi kerajaan tapi karena kurang jumlah, melainkan mereka nak mahu orang nak lompat parti itu perbuatan yang pada pendapat saya um, amat mengkhianati mandat rakyat. Saudara-saudara sekalian, dengan itu janganlah salahkan akta anti lompat parti Jangan-jangan nanti kalau sahidan dan tiba-tiba jadi kerajaan dia akan sokong lapula pula akta anti lompat parti ini. Bila tak jadi kerajaan bila jadi pembangkang tak suka anti lompat parti tapi bila jadi kerajaan suka lah pula anti lompat parti mungkin itu boleh berlaku lagipun Anwar dah beberapa kali mencabar Perikatan Nasional sebelum ini supaya bawa usul tidak undi tak percaya terhadapnya di parlimen jika benar Perikatan Nasional ada sokongan untuk tumbuh kerajaan tapi apa yang berlaku Perikatan Nasional tak berani pun mahu membuat usul selepas itu. Kenapa? Mereka tahu mereka tak cukup sokongan. Kenapa tak berani nak bawa ke kata sabudinhusin.com. Sahidan kalau mahu juga nak tukar kerajaan, apa kata kata Sabudin usulkan undi tak percaya di parlimen. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Malaysia kita punya, kita juga sama-sama cintai Malaysia ku. Kita jumpa lagi. Bye-bye.